Ulul. Mana hilang ni? Ha? Gapo bemak? Weh, ganung belah segaglek ni. Woh, saat ni bemak dah tidur. Tidur dok. Bemak tak mengigah ni. Ngigah ganung. Ngigah teruk benih lah Aliyo. Benih lah Aliyo. Ha? Kalau gitu bemak mati dong berkali. Bemak tak poso. Apabila kalau mati tak poso, dia kata dah, kena begini lah Aliyo dia poso. Hai, bemak wak dah tu deh. Wak gano. Ha, hukum ya dah. Kalau tak kata kita tak poso, mati esok kena begini lah Aliyo dia poso. Pak bemak poso. Bemak wak lah ni eh. Bemak poso sari, dak sari, poso sari, dak sari. Pak. Ha, tepat poso je timur, wongok naik. Tepat ada poso jadi Aliyo. Pak. Ha, apa tu? Tak ada kena begini dak. Lepas kalau pak tak wongok tu, cuh, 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 gi. Kena begini dak, ha. Oh, gitu. Ha? Pak Gano boleh segar kelek dek? Tukak ni lah, tulung. Gano? Tukak ni tulung mari situ osok ge. Dia royak tukak kamat, tukak kesak tiga. Dari negeri Serai Tanah Melayu. Lalu kajak Aswan Awal. Ikut mitok lah, dia kata bemak. Suruh naik udara, dia naik udara turun pada bumi. Turun pada bumi ikut mitok. Tapi kena atas kelek, bemak. Tukak ni? Tukak ni. Geno tukak keramat ni. Hai, ada si tua mana main menipu dah. Bahasa ni, itu kali dah. Ha, buku tu bom-bom-bo. So, memang cari korang timur. Cari guna setara toh. Cari-cari temung klik, mari tak say pulak dah. Wano? Dia nak korang timur. Memang gimik korang tuan nama timur. Pa? Buang oleh wak-wak naik dua ekor. Lapan-lapan dua ekor. Pa? Buah ribu tu baik tu. Memang pun tak tahu lah kau batas sepuk dah gitu. Nak kena bo. Nak tepuh kereta. Wano bemak? Hmm. Tak ada jalan serikah jauh bo tu baik. Bahu lah so. Tu. Ha. Cuba terah bemak sudah naik udara. Hei, tukak. Dah muka amat satu yang sungguh. Cuba mu naik atas langit kali. Tu nak sengoti bemak tu. Eh, budak ni tipu bemak tu. Pakai tali apa? Tak bemak. Panggil turau dia turau. Tu? Ya. Hei, tukak. Dah muka amat sungguh mu turau. Ah, Allah sepuk dengan pala. Oh, turun sungguh. Kau turun tanah, turun bombing, turun bombing. Turun bombing. Hei, tukak. Dah muka amat satu yang tu. Mu turun bombing kali. Turun sungguh. Ha. Pergi naik bemak nama patah. Boleh, duduk tengok ni. Ha, belagau cacing. Ada ni, ada, ada. Ada, ada. Royak yang naik bemak nama belagau. Dengan kayu-kayu patah. Hei, tukak. Mu naik lagi. Mu naik atas. Omin, sadut tengok. Naik, naik, tukak, naik, naik. Aduh. Wah, duduk sungguh, weh. Weh, tak ada song tukak hidup. Eh, tak sekor. Lah, aku tak lagi tengok lagi lah tukak ni. Boleh, boleh naik ke langit, boleh turun ke bumi apalah tukak. Cik ulok eh. Weh, kecek boleh. Dia tukak kamak, memang. Tu? Oh. Ah, kalau gitu dah mau tukak kamak sungguh. Kini aku nak pergi berlawan dengan anak aja gedah tu kali. Ha, boleh tahu tak ni. Lawan aja gedah? Ha? Pamung? Oh, lawan ku tu babi. Kita tak ada lah. Aku tak ada apa yang dia omong lagi kan. Okey, cek weh. Ha, kita tak pergi dek, tak pergi dek. Ikutlah bemak. Tapi bemak gi, bemak nak kelip mari ikut amma. Tak apa lah. Hmm. Kau bemak gi, jumpa dengan Tino lain. Siaplah bemak. Loh dok, saya bemak. Saya bemak. Hmm. Sengerti eh. Hmm. Wah, bemak. Hmm. Hmm. Okey, saya ke dia nak weh. Bemak saya yang kadek. Tak boleh, dia mau cium. Kita koyak cium. Oh, malu kat tukak memang. Gih, memang. Aduh, jadi kat tukak ni. Ha, trik ni kalau muka amat tengok tukak. Aku nak terapa mu naik udara. Turun. Turun tanah. Naik. Naik udara. Turun. Ah, ikut pitok. Ah, sama kedai bear kali go. Heh, temung lah. Heh, tukak. Dah kalau gitu, coba terak. Muak aku melayan naik kali. Eh, tunggu, tunggu, tunggu. Ah, naik tengok. Ah, hak ni naik kapal tu, bayar tak akan je, aku. Pakai naik gitu. Gitu. Ha, ha, tukak. Aku nak usai ni. Hari ni kalau pok-pok kau ni lima tahu, kau sebut atas tukak. Menggodeng ni. Godeng? Ha, menggodeng. Orang lain tak sebut atas tukak. Pakai aku sore ya. Boleh sebut? Boleh sebut. Ha, apa? Ha, call-call dulu, ni. Kena. Aku naik tamu. Aku tak jalan, tak kau kaki-kaki. Ha. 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 Ha.
ini aku tangkap. Dari sabak sore. Tidak kita bawa sabak sore. Jadi aku tangkap. Jadi aku tangkap. Kapa tube masa mano tak dok baling. Sia sia halu kok ning. Ayo gitu ya, gitu ya, aku takut. Kapa tube mari ini tak bunyi nying suara ore. Ayo gitu. Aku takut. Ah, kapa tube Am Tuan Abdul Somad. Aduh, dia debe, boleh ada tu. Ha, sampai di mana kayak pel. Hawa ya boleh nate tu. Aduh. Dia megang malam-malam ni megang kena palo aku ni begitu tak kata kemung dia kata tu kat aduh masa mana bemak jadi kedebel ya boleh tu jadi kedebel kamu kita tak tahu aduh naik dia cete tak tukar aduh baik kali tak boleh kata tu kat aduh aku tahu dah tak boleh kata tu tak ngode semua nanti tukar aduh aku tak kata toh dalam mana aku tak kata dah tukar ngode semua ha? Kalau kita kata koho ngode koho apa kali tut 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 nah temen lagi lah tut kat tukat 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 aduh oke semua. Yo, siapa kam laye lumau? Ah, nak tukar yo. Oh, naik atas kayu ni. Ha, lah aku hek ni. Ya, dah tu aku mati dah. Boleh hidup lek sampai dengan tukar ni. Mu hidup lek, aku hidup lek. Sampai tukar ni. Ai, dia inung godeng. Ah, tak leh kata ya. Mu tak leh kata tukar. Mu kata tukar dia godeng, aku pesan dah. Ah, tak leh kata tukar. Ha, ah, saya kocok kepala kuton somak gua. Tak boleh kata, ya. Boleh kata. Hei, Pak Lipa silap aku pergi kata tu. Kat godeng dulu ni. Godeng lah. Hei, tukar. Tosok godeng lah dia tu nyanyu ya. Ha, tu. Nyanyu ya orang tua. Tukar. Siapa dia ya? Ha, ha, pergi. Ha, nak orang tak aku. Ha. Ah, apa nak kena ebel sungguh sama dia. Eh, tak sekor sampai kata orang kita salah pada jika. Eh, hei, puluk anak darah mati beranak. Darah babi pun mati beranak berau. Kenapa? Oh, bayar. Oh. Ha, landing tak perlu timur bagai pelik ya. Kenapa? Oh, memang boleh nanti tu. Nanti apa? Hei, you boleh menaya lah ni. Nanti apa? Oh, nanti tu. Nanti apa? Nanti, ha, wajak siap godeng lu. Kenapa? Wajak godeng dah. Bok-bok di hua lu ni. Nanti ayai. Hei, ayai. Eh, koyak koho, godeng koho, weh, nanti tu. Nanti apa namu? Nanti apa? Oh, singa tulis. Tukat. Kain sikat. Weh lah ni bahasa ya, orang jengok pakai kain sikat, bagi pusat tak lebih lagi. Ya, duk kira kau jauh sak. Eh, bukan berat tu, kata esbok kat bebek boleh nanti tu. Tu lah nanti apa? Weh kata tak boleh kata tukat. Ha, tu. Nanti apa? Weh! Weh kata tak boleh kata tu. Ha tu. Ah tak leh kata tu. Nying. Dah, menggoyak jadi molek ana tempo, goyak jadi cedik itu. Aduh lah, kita kebah ada kepala. Nani, kau kak katuk kepala. Nino pak katuk kepala. Ha, kau dah jajak pecah kepala bubuh ya. Apa? Ha tu, ha katuk kepala ngang. Ha, ana tempo he. Jadi lah ning gaya. Lah ning jadi tak leh kata pak nak kok molek lo. Tak leh kata ni kalau kata tu. Aduh. Kena hi. Godan telang krim. Aduh. Oh. Aduh. Dah nak tanya penama. Weh. Alah, payah royak weh. Weh kata tu. Mari dah.
Dia kata, tu mari dah. Ah, tu mari dah. Bukan. Apa nak tempo? Alah lah, payah payah teringat molek mana oyak. Ha, oyak. Dia kata tak leh kata tukak. Ha, tu. Ah, tak leh kata tukak. Kumano? Payah dah. Tak leh kata. Tak leh kata. Nak tempo? Pulak dah. Tapi yang kata tak ni eh? Ah, tukak. Weh, dah ke mana? Hei! Woyo kata kemung dah. Hei! Ah, oh, gi jauh beli tukak. Aduh, mari mari. Woi, kata. Tukak. Lah. Kok mano? Tukak. Weh, tak apa weh. Weh lah. Tukak. Weh, tak apa. Nah, kita kata boleh. Kita kata koho tengok. Weh, ada ya. Tukak. Kita kata koho. Mari. Mari lalu dah. Mari bila tak nak bergari. Alalah. Biar tak boleh tak boleh kata tu. Ha tu mari dia. Kata. Tukar lagi perak. Kok mana? Aku kata boleh aku menteri dia. Mungkin Tamada tak boleh kata. Tukar. Bum kata. Tukar. Tukar. Godan lalu dah.